أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين Allahumma aftah alaina hikmataka wa alaina min khazaini rahmatika ya arhamar rahimin Ya Allah bukakanlah bagi kami daripada sisimu Ya Allah rahmatmu pintu-pintu kebaikan darimu Pintu-pintu pengampunan, pintu rezeki, pintu kasih sayang, pintu perlindungan Dan paling utama Ya Allah bukakanlah buat kami Ya Allah pintu hidayahmu Pintu taufikmu yang membawa kami ke syurga mu Ya Allah Rabbishrah lana sudurana ya Allah lapangkanlah dada kami. Rabbishrah lana sudurana wa yassir lana umurana dan permudahkanlah segala urusan kami ya Allah. Urusan dunia, urusan saat kami meninggalkan dunia, urusan kami berpindah ke barzakh, urusan kami setelah itu berpindah ke yaumul akhirah pada hari kiamat dan berkumpul di pada mahsyar ya Allah. Sehinggalah segala urusan itu berakhir di syurga-Mu, Ya Allah Wahlun uqadatan min lisanina yafqahu Bukakalah belenggu yang mengikat lidah kami Agar kami memahami apa yang Agar mereka memahami apa yang kami perkatakan Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin Sebagaimana engkau perintahkan, Ya Allah Maka kami berikrar kepadamu, Ya Allah Inna salati sesungguhnya salatku ya Allah Sesungguhnya salat kami ya Allah Wa nusuki dan ibadah kami ya Allah Wa mahyaya wa mamati dan hidup kami dan juga mati kami ya Allah Keranamu ya Allah Keranamu ya Allah Daripadamu dan bersama denganmu dan kepadamu ya Allah Sebagaimana ungkapan Waliullah Sayyidatina Asiyah binti Muzahim yang mana Asyaf menyebutkan minallah wa billah wa ilallah Daripada Allah dan bersama dengan Allah dan ke untuk Allah dan kembali kepada Allah Maka ya Allah berkatilah majlis pada hari ini Berkatilah semua yang bersusah payah di sebalik majlis ini Berkatilah pengurusan masjid rumahmu ini ya Allah Rum, Masjidmu yang bernama Al-Falah ini ya Allah Yang terlihat jelas dari sudut pengurusan yang sangat terbaik Daripada ruang salat sampailah ruang untuk membersihkan diri Daripada sekitarnya, Ya Allah sesungguhnya dapat dilihat Betapa wakilmu yang menguruskan rumahmu ini, Ya Allah menjaganya dengan baik, Ya Allah Maka berikanlah mereka syurga fidau semua tanpa dihisap, tanpa diazab, Ya Allah Kunyakanlah buat semua yang menyokong perjuangan Majlis Al-Falah ini semua yang hadir dan selalu mengimarahkan daripada dekat dan jauh Ya Allah Ya Allah sesungguhnya majlis afalah ini Ya Allah sungguh indah sekali Dalamnya luarnya begitu indah mereka mengukir dan mengindahkan rumahmu ini sesedaya upaya, Ya Allah. Engkau maha mengetahui kesusahan dan kesungguhan, iltizam dan istiqamah mereka ini, Ya Allah. Boleh terlihat pada apa yang dilihat pada mata. Namun hakikat di sebalik mereka itu mengalami ujian demi ujian kesusahan demi kesusahan. Maka berilah rehat yang sebenar hasil daripada keletihan menjadi hamba-Mu yang menjaga rumah-Mu ini ya Allah. Ya Allah ya Rahman ya Rahim sesungguhnya ramai yang hadir keseluruhannya kebanyakannya adalah muslimah. Adalah wanita ya Allah. Wanita-wanita yang sentiasa ingin memperbaiki diri. Wanita yang sentiasa ingin dekat dengan-Mu sebagaimana kekasihmu Sayyidatina Asiyah binti Muzahim ini ya Allah. Kami ingin belajar daripada kekasihmu ini ya Allah yang telah meletakkan cintanya kepadamu melebihi segala-gala, melebihi daripada dirinya sehingga dia meminta di sisimu ya Allah untuk berada dekat denganmu ya Allah di syurga kelak ya Allah. Rabbana rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azaban nar wa qina azabal qabr. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam alamin. Amin alamin. Cubaan macam mic. Cubaan suara. Ya mic. Okey. Boleh ah. Ya? Okey subhanallah subhanallah. Okey masya-Allah suara saya jelas ya? Jelas. Kalau uh, saya nak gunakan nada yang yang sederhana macam ni Maksudnya sebab dia punya sound memang sangat bagus Jadi saya boleh jimatkan tenaga aa, Kalau kadang sound kurang bagus tu aa, Kita terpaksa double triple guna tenaga untuk tekan suara Jadi Alhamdulillah aa, Dan kita tahu Dewan Majlis Al-Falah ni pun dibuat aa, Dasar dalam Dewan yang kita panggil apa Akustik ataupun aa, dengan kedap-kedap suara aa, Jadi ia sangat bagus melantun Cuma mungkin boleh kuatkan sikit je lagi Kalau dapat Jadi saya dapat jimat lagi suara <laughs> Sebab tak setiap hari ceramah kan Dia pakai komputer ha, Dia pakai komputer Oh terbaik Masya Allah Ini kalau ada masalah sound Mungkin kena tukar Okey tak dik Awak dah cuba tukar Mungkin kena tukar wire Sebab uh, banyak komen kata sound tak elok Terganggu Subhanallah so, Oh hebat guna komputer Ha Okey okey. Subhanallah. Okey. A'udzubillah rajim Bismillahirrahmanirrahim. Sekali lagi ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masya-Allah. Alhamdulillah. Terima kasih kepada pihak penganjur iaitu Masjid Al-Falah USJ 9 Subang Jaya Selangor. Terima kasih kepada pembaca doa dan juga pengerusi majlis. Dia baca doa tak tadi ya? Puan Salwa binti Baharum. Oh tak. Ha, jadi kena potong sikit elang dia. Sebab kat sini sepatutnya dia baca doa ni. Ha? Oh tak ada. Elang minallah. Elang daripada Allah. insya Allah. Okey. Ataupun mungkin cik suami segan duduk situ. Ustaz. Ustaz. Boleh cik Ustaz duduk situ. Cuma Imran pindah sini. Uh, sebenarnya usah agak tinggi menghalang wanita di belakang. ya, <laughs> yeah, saya rasa macam hajah kat belakang tu terhalang. Ha, tengok dia angguk. Ha. Uh, ya, yeah, ke Ha. Uh, kita memahami tu orang perempuan dah lah. Dah nak duduk depan, tiba tak nampak kan. Uh, Imran. Tak apa Imran. Iman ni, tu sofa pun ada situ. Ha, gitu. Masya Allah. Alhamdulillah. Okey. Handsome-handsome, ya? Comel. Jadi siapa yang nak buat calon menantu boleh tengok-tengok, ya? <laughs> umi gurau, umi gurau. Senyum sikit anak-anak. <laughs> ha, tengok cucu. Oh, untuk calon cucu, cucu menantu cucu. Okay. Terima kasih kepada Ahli Jatah Kuasa Masjid dan Ahli Jatah Kuasa Biru Musimat Masjid Al-Falah. Jadi saya boleh katakan yang uh, kaum Adam ni, musimi ni adalah AJK Masjid, ya? Oh. Oh subhanallah. Oh ni EJK Mazik dan yang ni mungkin dipaksa oleh isteri lah. Oh suka rela. Alhamdulillah. Terima kasih Tuan Haji. Uh, sudi juga hadir untuk daripada kita duduk kat rumah. Sebenarnya boleh je pilih pergi berjalan, pergi rumah anak cucu, pergi shopping, cari makan, food hunter. Tapi kita memilih untuk berada, berada di majlis anmu di taman syurga itu di antara tanda tawaduk dan kerendahan hati kita bila kita pada peringkat umur sekian tahap sekian pengalaman hidup yang begitu banyak taraf hidup yang sudah melepasi semua kesusahan tapi kita masih sanggup merendahkan diri mengaku bahawa kita perlu menambah ilmu kita perlu cari jalan untuk memperbaiki diri itulah salah satu daripada sifat tawaduk seorang yang berilmu sebab itu di hadapan saya ni semua orang berilmu ni Orang alim Dalam bidang masing-masing uh, Orang yang sangat berpengalaman dalam pengalaman hidup Banyak ilmu kehidupan Banyak ilmu rumah tangga Banyak ilmu jadi hamba Allah Sebab cabaran nak jadi hamba Allah Cabaran untuk hijrah Itulah antara tanda tawaduk Seorang manusia yang berilmu, berpengalaman Tapi tetap cari jalan untuk menuntut ilmu sama juga bila kita tengok tawaduk para Nabi Contohnya Nabi Adam AS tak berhenti Memohon daripada Allah dengan kalimah Rabbana zalamna anfusana Wa illam taqfil lana Wa tarhamna lana kunanna minal khasirin Nabi Nuh AS dengan zikirnya Nabi Yunus zikirnya La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minal zalimin Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Nabi bersabda dalam hadis yang sahih, "Dalam setiap hari aku memohon taubat, memohon ampun dengan Allah sebanyak 70 kali." Ada nabi sebut 100 kali. Semua para nabi tidak melakukan dosa-dosa besar. Semua nabi tidak ada dosa besar dilakukan. Cuma sebagai manusia biasa, semua nabi tidak terlepas daripada melakukan kesilapan. Apa yang kita lihat pada Nabi Adam alaihi salam memohon rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Kalau biasa kita dengar sebab Nabi Adam telah mengingkari perintah Allah. Telah ingkar kepada perintah Allah bahawa Allah melarang makan uh, buah khuldi tu kan buah larangan dalam syurga tu. Hakikat sebenarnya semua itu berlaku dengan izin Allah ia merupakan ujian Allah terhadap Nabi Adam AS Satu ujian sebagai permulaan manusia itu Diturunkan ke bumi Dan memang itu tujuan Allah ciptakan Nabi Adam Untuk menjadi manusia pertama Menjadi khalifah di muka bumi Ketika itu Sebenarnya di bumi Malaikat dan juga jin sudah pun mendiami bumi Mereka adalah makhluk yang diciptakan Allah terlebih dahulu Berbanding manusia Setelah sekian lama malaikat jin melihat bumi yang sangat indah, bumi yang sangat hebat, Cipta ciptaan Allah yang sangat kukuh, yang sangat luar biasa. Sampai Allah bersumpah demi ciptaan-ciptaan ciptaannya ini. Wasyamsi waduhaha wal-laili idza sajaha sawaha. wash waduhaha wal-laili idza sajaha Okey. Allah bersumpah demi matahari, demi bulan, demi bintang. Allah bersumpah demi laut. Bila Allah bersumpah demi-demi makhluknya menunjukkan ciptaan Allah itu sangatlah hebat. Tetapi bila Allah memilih untuk menjadi khalifah di kalangan hamba-hambanya, Allah memilih yang dilihat paling lemah. Malaikat, power, hebat. Kita pun tak terjangkau kehebatan malaikat. Ketangkasan, kelajuan, Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah ditanya oleh Saidah Aisyah. Pernahkah kamu melihat malaikat Jibril dengan rupa yang sebenar? Nabi jawab pernah dua kali. Dan apabila malaikat Jibril itu menyerupai bukan menyerupai, datang dalam rupa yang sebenar, besarnya malaikat Jibril itu memenuhi ruang seluruh alam ini. Seluruh bumi yang begitu luas ni dipenuhi. Keluasan bumi ni lebih kurang dalam Berapa kilometer? 65 juta kilometer lebih kurang Betul tak? Pernah tak pusing bumi? Tak. Selangor pun tak habis pusing kan? Eh? USJ ni pun tak habis lagi pusing sebenarnya Betul ke? 62-65 juta kilometer persegi ha, Ada yang search? Oh, betul je eh? Semua hafal eh? Semua makhluk bumi kan? Eh? Betul ke Hana? Hana cari ke? Keluasan bumi, betul ke? Cuba search. Keluasan bumi Allah ciptakan. Jumpa dah. Berapa keluasan bumi? 510 510, 510. Oh tadi tu saya sebut 60 juta kilometer je Sebenarnya 510 juta kilometer Masya Allah Ini keluasan kawasan Masjid al falan ni mungkin 1 kilometer eh luasnya Maksudnya hujung-hujung 1 kilometer ke Wallah Alam 2 kilometer Biasa tanah kita sebut Eka lah tapi ini membayangkan bahawa betapa besarnya bumi ini 500 lebih kilometer. Besar sangat alam Allah ciptakan dan Allah ciptakan dengan sangat indah. Apabila Allah nak memilih siapa jadi khalifah, Allah berfirman kepada malaikat. Wa iza qala rabbuka, auzubillahi minasyaitonirrajim. Wa iza qala rabbuka lil lil malaikati inni ja'ilum fil ardi khalifah. Dan apabila berkatalah Allah kepada malaikat ini sesungguhnya aku ja'ilun fil ardi khalifah ingin menjadikan manusia sebagai khalifah di muka bumi. Qalu lalu malaikat berkata kepada Allah, Ataja'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima? Adakah engkau ya Allah ingin menjadikan di muka bumi itu manusia sebagai khalifah yang mana manusia itu akan menumpahkan darah dan akan melakukan kerosakan di muka bumi? Subhanallah. Bayangkan malaikat tanya balik Allah. Ya Allah, adakah kamu ingin menjadikan di bumi itu manusia sebagai khalifah yang akan melakukan kerosakan dan akan saling bunuh membunuh? Wa nahnu, sedangkan kami ya Allah, nahnu, kami ya Allah. Malaikat bagi tahu, mereka ni, para malaikat ni. Nusabbihu bihamdika. Kami sentiasa akan bertasbih kepadamu dan sentiasa bersyukur memujimu wa dan kami akan sentiasa menyucikanmu ya Allah. Malaikat rasa pelik. Antara malaikat, jin dan manusia yang paling lemah ciptaan daripada tanah. Kalau tubuh badan kita kecil macam ni lah. Nak lawan dengan besarnya malaikat, lajunya malaikat dan malaikat adalah makhluk yang tidak pernah melakukan dosa. Sentiasa tak berhenti bertasbih, tak berhenti berzikir, tak berhenti memuji Allah. Jin pun daripada api Ni daripada cahaya Dua-dua strong ni Song karakter, sumber Tiba-tiba manusia daripada tanah Yang dilihat kotor Yang dipijak di bawah kaki Yang dilihat lemah Dipilih oleh Allah untuk mentadbir muka bumi Lalu Allah tanya Buka Allah tanya Allah menjawab dalam ayat seterusnya Sesungguhnya Allah mengajarkan kepada Adam Beberapa kalimat Iaitu ilmu yang mana Allah tak beri ilmu ini kepada malaikat kepada jin kecuali Allah berikan kepada makhluk yang paling sempurna ciptaannya sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwin. maka sesungguhnya manusia itu diciptakan dengan sebaik-baik kejadian kalau kita rasa bulan bintang matahari laut semua itu sebaik-baik seindah-indah kejadian tidak ada kejadian yang lebih indah dan lebih sempurna Melainkan Allah menciptakan makhluk yang paling dia sayang Iaitu manusia, kita Dan Allah pilih di kalangan manusia juga Menjadi kekasih Allah وَاتَّخَذَا وَاتَّخَذَا إِبْرَاهِيمَ خَلِيلًا وَاتَّخَذَ اللَّهُ إِبْرَاهِيمَ خَلِيلًا Allah berfirman Diambil Allah Allah mengambil Nabi Ibrahim Sebagai kesayangannya Nabi Muhammad sebagai kecintaannya Subhanallah Sebab itu bila kalimah syahadah La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah Tidak disekalikan dengan malaikat Jibril ke lain-lain tidak Dan Allah perintahkan supaya malaikat Dan juga jin untuk sujud kepada Nabi Adam Bukan sembah, sembah hanya pada Allah Sujud menunjuk kemuliaan Bagaimana Allah tundukkan ego malaikat dan juga ego Dan kedua malaikat tidak ada ego ikut perintah Allah Dan jin Supaya tunduk sujud sebagai tanda hormat dan muliakan manusia Sebab itu tuan-puan muslimi muslim Apabila kita boleh merendah diri Dan apa jua keadaan yang kita ada Kedudukan yang tinggi, kemasyuran, kekayaan, nama, pengalaman hebat pencen bekas pengarah tu pengarah ni dengan macam-macam semua itu ujian saja lagi tunduk kita lagi merendah diri kita bila ilmu kita rendah diri bila ibadah kita rendah diri kita merendah diri lagi tinggi kedudukan dan kemuliaan kita subhanallah allahu akbar jadi masya-Allah mudah-mudahan itu adalah satu mukadimah kita tengok bagaimana apabila orang alim seperti kalian dah banyak ilmu, banyak pengalaman tapi tetap merendah diri menuntut ilmu, itu bukan tanda tak ada ilmu. Menuntut ilmu tetapi tanda kerendahan hati tawaduk kita kepada di mana titik kemuliaan seorang uh, seorang manusia ataupun makhluk Allah pada ilmu. Kelebihan Nabi Adam yang Allah sebut kenapa Allah pilih manusia sebagai khalifah kerana Allah berikan ilmu ilmu pengetahuan ilmu daripada wahyu adalah kepada manusia. Subhanallah, Allahu akbar. Dan apabila nabi memohon ampun kepada Allah sampai 70 kali sehari, 100 kali sehari, bukan tanda nabi ada dosa tapi tanda nabi tawaduk dengan Allah. Sama juga kita, kadang kita rasa kita dah jaga betul-betul dah, -betul kita tak ada buat dosa dah hari tu. Kita tak ada ngumpat, kita jaga aurat, kita jaga solat dengan suami pun okey. Tetapi kita tetap bangun di tengah malam, bangun seawal pagi mau ampun dengan Allah tanda kerendahan dan tawaduk kita kepada Allah. Kalau bukan sebab dosa, mungkin kita tak kuat sebab kita dok fikir-fikir kadang mai perasaan dah habis dah dosa yang dah habis dah kita minta ampun dengan dosa kita. Tapi tinggal lagi kita melalui jalan makrifah dekat dengan Allah melalui jalan memohon ampun dengan Allah sebagai tanda tawaduk kita kepada Allah sebagaimana jalan para wali Allah, para nabi, para rasul dan lain-lain. Amin ya rabbal alamin. Subhanallah. Alhamdulillah yang saya hormati dan muliakan Encik Suami yang di, dihormati, dikasihi, dicintai Yang mulia Tengku Fazi bin Tengku Yahya, anak anda tercinta uh, Tengku Antika, Tengku Luqman nombor dua Tengku Maisarah nombor tiga Takut tertukar ni jap Nombor empat Tengku Imran Tengku Imran angkat tangan ha, uh, Saja angkat tangan Tengku Maisarah Lepas tu Tengku Sofa dah tertidur dah Lepas tu Tengku Raihana sedang tidur Tengku Fatimah Sebenarnya musimat uh, Tuan-puan sekalian Dia orang ni memang penat Main air malam tadi sampai pukul Sepuluh hmm. malam Macam oh, mana tahu Oh tahu Oh itulah kasyaf ni Sampai sepuluh lebih main air Ada hamba Allah beri kami sekeluarga Pergi satu tempat ni tertutup Macam Macam homestay gitulah Jadi ada Tapi homestay tu ada sepuluh bilik Dia macam mini resort macam tu Dia bagi kami Lepas tu bawa anak-anak Jadi jarang kan kalau saya kami pergi hotel pun kadang-kadang anak tak selesa juga nak main sebab terde, bukan terdedah apa dia jadi ya bercampur tu tapi dia orang kan ada pakaian yang yang baik yang elok tapi cuma sebab saya agak sukar bila di khalayak ramai ha macam tu bukan sombong dengan orang tak tapi ada ha, tak ada privacy ha itu dia ha, jadi adalah hamba Allah bagi dia apa jarang boleh main macam tu sungguh-sungguh sesama ni betul-betul free. Jadi dia orang main tu yang dia orang penat muka macam asyik kena cakap je, senyum sikit, senyum sikit. Pagi tadi ada hamba Allah telefon, pukul 6.30 pagi ada hamba Allah telefon, 6.30 pagi. Bayangkan. Ada hamba Allah telefon nak jumpa pukul 8 pagi ni. Kami masa tu kat Kelang, anak-anak dah malam tadi penatlah. Kan? Tegu saja, siap sekarang kena bertolak pukul 7 Alhamdulillah dia orang boleh kerjasama Laju, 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 laju Lebih kurang 20 minit je siap Lepas tu bergerak berjumpanya di Syah Alam Hamba Allah ni pasangan suami isteri Ada sebab lah kenapa mereka boleh telefon Sampai pukul setengah pagi pun boleh telefon kan Telefon cik suami Lepas tu Masya Allah bila jumpa Buat borak sikit mereka belanja kita semua makan Lepas tu dia pun serahkan satu cek bernilai RM75,000 Masya Allah, Allahu Akbar Tuan-puan, musimi musiman Sebenarnya itu cek ketiga beliau dah Jumlah semua dah ratus ribu dah Sekali dia bagi memang jumlah yang besar-besar Sebenarnya Allahu Akbar Tuan-puan eh, Yang pasangan saya jumpa suami isteri ni Sangatlah humble sangatlah hamba sedangkan mereka mempunyai perniagaan yang setiap bulan bukan setiap tahun ya untung ratus juta saya kan bila saya dengar saya tanya itu satu tahun ke tak itu setiap bulan usazah dan saya rasa bila saya jumpa hari ni hari pertama jumpa isterinya sama ni isteri dia sangat malu bila saya jumpa isi dia, saya terus tanya Ustazah ke? Sebab tudung dia, tudung bulat macam saya betul-betul Tapi lipat ni, tudung bulat macam ni lah Tapi labuh lagi pakai jubah Lepas tu <laughs> Lepas tu kan orang perempuan, first tengok apa? Pakaian, lepas tu tengok handbag <laughs> Saya kan, mata tu sempat ditangkap Oh handbag biasa je, je nama biasa bila duduk sekali Mereka ajak makan tu dekat hotel mereka Hotel yang taraf lima, lima bintang Tak saya tak sebut hotel mana-mana lah. -mana, ha? Sebab mereka sangat sangat humble Tak apa hotel mana-mana Sebenarnya ramai orang Malaysia kita ada hotel ya Okey jadi jangan teka nama siapa-siapa ya Bila saya borak dengan isteri ini Lepas tu dikata saya usazah Suami saya bawa saya pergi shopping mana-mana yang suami cakap Ustazah saya tak tahu macam mana isi saya Saya bawa mesti keluar tangan kosong hmm. Saya kata belilah satu beg ke Dan dia jawab oh macam dia Masya Allah tak, yeah. tak pandai shopping <laughs> ah, Ini jutawan juga ni rupiah ha? <laughs> Lepas tu dia kata macam ni tau Ustazah bagi saya lebih daripada dua handbag itu membazir oh. saya ni kan nak cubalah Jaga air muka suami sebab suami tu macam Macam nak cakap dengan saya Isi saya ni saya nak belanja handbag Nak belanja tu tak nak Saya ni bagi saya patu tu isi dia jawab bagi saya lebih daripada dua tu Membazir Ustazah Itu pun saya dah rasa macam Nak jawab apa dengan Allah dua handbag ni Lepas tu kan saya cuba cover lagi Tak apa uh, Dah suami nak belanja Kan macam, uh, Tak apalah terima Tak boleh Ustazah tak boleh kita yang kena kawan Saya kan, aduh ya Allah Lepas tu kan, suami ni pula Jawab apa, dia kata, Usazah Saya, bila saya nak belanja Saya akan keluarkan contoh lah 1,500 daripada uh, Akaun Untuk saya, saya akan keluarkan jumlah yang sama Untuk isi saya Lepas tu Isi saya tak guna sampailah dalam akaun bank dia tak tahu saya tak saya tak bayang berapa jumlah juta-juta ke berapa dan jumlahnya sama tak berganjak cuma isi saya akan keluarkan untuk sedekah saja untuk diri dia tak ada isi dia jawab macam ni ustazah masih muda masih sihat masih cantik masih ada keinginan untuk pergi mana-mana dan suami kata ustazah isi saya ni tiga tempat je dalam dunia ni dia nak pergi dan itulah yang saya saya bawa. Yang lain semua dia tak nak. Mekah, Madinah dan ada satu tempat lagi tu saya tak nak sebutkan kat mana. Tapi ada sebab kenapa dia pilih tempat tu. Tempat lain saya kata tak pergi. Orang pergi Korea lah tak saya tak ada keinginan langsung. Dan tempat yang tak pernah jemu saya nak berulang-alik adalah Mekah, Madinah. Sebenarnya pasangan ni Uh, dia pandai tau dia memang dah bagi tahu kami berapa jumlahnya nak bagi untuk perkampungan hijrah tapi tak bagi dia tak bagi penuh dia boleh bagi lansam je atas cek berapa pun dia nak bagi tapi pasangan suami saya kata saya sengaja ustazah bagi uh, berperingkat sebab saya nak jumpa ustaz-ustazah kerap <laughs> sebenarnya bukan mereka nak jumpa kami setiap kali kami jumpa pasangan ni Tadi pesanan isteri dia dia kata apa? Dia kata ustaz, kita kena simpulkan hubungan kita dengan Allah, simpul mati. Kita kena simpul mati hubungan kita dengan Allah. Dalam tidur, dalam jaga. Walaupun dalam keadaan kita berjaga, sedar tengah makan, hati kita mesti berhubung dengan Allah. Walaupun kita bangun tengah malam, kita terkejut berapa minit je, hati kita terus kita connect dengan Allah. Kita simpul mati cinta, kasih, rindu kita dengan Allah Saya kan bila baca buku Wali Wanita Teragung ni On the way tadi Saya sempat baca habis kisah Sayyidatina Asiyah Sebab tajuk kita Sayyidatina Asiyah Kita akan jumpa jelmaan-jelmaan Sayyidatina Asiyah Sayyidatina Khadijah Sayyidatina Aisyah Sayyidatina Fatimah Tokoh-tokoh Sayyidatina Maryam pada hari ini kita akan jumpa Tapi jelmaan itu Mungkin 0.1% Ataupun 5% Sikit Tapi adalah sikit Yang mana mereka yang Boleh memilih Bukan berusaha Boleh memilih Untuk hidup kaya Untuk menikmati Segala apa yang Allah beri Secara halal Tuan Puan Sekian Secara halal Tetapi memilih untuk tidak macam mana Sayyidatina Asiyah Mempunyai suami yang memiliki segala-galanya Iaitu Fir'aun Musimat sekalian Fir'aun dengan Asiyah Pernah menjadi pasangan cinta Sebelum Sayyidatina Asiyah memilih Untuk beriman kepada Allah Untuk mentauhidkan Allah Dan menyatakan keimanan tu Depan suami yang dicintai Memang ada beberapa wursi lah kisah Sayyidatina Asiyah ni Tapi saya sampaikan wursi ini juga daripada riwayat-riwayat yang diyakini Kita tahu Sayyidatina Asiyah binti Muzahim ini Adalah anak kepada pasangan Ahlil kitab Ataupun pasangan yang mengesahkan Allah Dibesarkan Asiyah sebagai anak bangsawan Dan juga Sayyidatina Asiyah ni adalah seorang wanita yang dikenali dengan kecantikan yang luar biasa dengan akhlak yang luar biasa dengan keindahan rupa paras dan diiringi dengan perilaku dan peribadi yang sangat indah sampailah cerita kepada Firaun tentang Asiah lalu Firaun menangkap dua ibu bapa Asiah ini dipenjarakan sebab nak memaksa supaya Asiah setuju nak kahwin dengan dia Suju untuk menikahi dia Akhirnya untuk bebaskan kedua ibu ayah daripada disiksa Dia bersetuju untuk berkahwin dengan Fir'aun Dan kerana kecantikan Asiyah Dan semualah kelembutan dia Kebijaksanaan dia Dia menggunakan semua pakej yang Allah beri Kepada seorang wanita Seperti mana wanita di hadapan saya ni Semua cantik Subhanallah betul Cakap dekat orang sebelah awak ni cantik sangat Cakap seikhlas hati Cakap seikhlas hati Cakap Awak indah sangat Awak cantik sangat Cantik Subhanallah Wanita cantik Kedua wanita lem Lembut Okey cakap kau sebelah awak ni lemah lembut lah Tapi kat rumah tak tahulah macam mana Okey. Subhanallah. Okey. Ada dua kekuatan Asiah dan Asiah gunakan betul-betul kekuatan ni untuk menundukkan Firaun. Kecantikan dan kelembutan. Dikatakan sejak Firaun berkahwin mengambil salah seorang daripada isinya ramai itu Asiah, kezaliman dan kekerasan kerakusan Firaun semakin menurun, semakin kendur. Maksudnya Asiah memang memanfaatkan kelebihan yang Allah beri kepada dia untuk jalan kebaikan. Sehinggalah betapa Firaun sayang sangat kepada isinya bernama Asiah ni. Firaun menyediakan sebuah rumah, istana di pinggir dekat dengan sungai yang akhirnya Asiah dapat jumpa Nabi Musa alaihi salam itu kita tak cerita pasal kisah Nabi Musa ibu dia apa semua tu kita kisah pasal Asia sebab salah seorang bukan salah seorang satu-satunya isteri yang Firaun bina istana khas yang lain tu duduk dalam istana beramai-ramai bilik asing gitu je tapi istana khas adalah untuk isteri yang paling disayang yang paling dibelai yang selalu dia akan tunduk dan selalu Firaun akan dengar apa Asia cakap apa Asia tegur apa Asia kata jangan Maksudnya memanfaatkan sungguh-sungguh. Para wanita yang di hadapan saya ni, anda manfaatkan tak kecantikan anda? Susah <tuk> pula nak jawab kan rasa dah tak apa-apa cantik <tuk> <tuk> Tak, cantik, semua wanita cantik Semua wanita indah Tak kira warna kulit macam mana, tak kira hidung sepek ke, hidung kembang ke, hidung mancung ke, mata macam mana ke, pipi macam mana ke Allah ciptakan wanita itu cantik dengan definisi cantik yang berbeza. Tak ada yang gini je cantik. Oh ya ini cantik, yang ni tak cantik, tak ada. Semua cantik, semua indah. Bahkan kalau kita lihat ada orang lahir dalam keadaan cacat juga, itu ciptaan Allah yang sempurna. Tak ada yang tak sempurna Allah ciptakan. Dia lahir tak ada kaki, dia lahir tak ada tangan, dia lahir buta, dia lahir tuli, dia lahir bisu. Tetapi itu adalah ciptaan Allah yang sempurna. Bukan kata Allah cipta cacat, Allah cipta tak sempurna dia, tak. Boleh lihat walaupun dia buta, ramai mana orang buta lebih berjaya daripada orang yang celek. Ramai orang bisu tapi boleh hafal Quran. Ramai orang yang tak ada kaki dua-dua tapi lagi successful, lagi hebat, lagi cemerlang. Semua Allah ciptakan, Allah tunjuk kehebatan dia. Kamu ingat kamu sempurna tapi kamu tetap duduk di takuk yang sama, doa hari-hari ulang benda yang sama tak nak pun rasa oh dah tua dah pencen a uh, layan cucu je apa tak tapi kita rasa kita boleh memberi manfaat kepada ummah tuan puan musimi musimat di hadapan saya masya-Allah saya ni kejap pergi dekat cita Asia. saya nak pergi kepada pasangan suami isteri ilmu yang saya belajar hari ini pasangan ni memang ada dia humble dan dia kita panggil apa ni? Dia bukannya orang yang dikenali, memang suka menyendiri. Ah, oh, wali Allah, mudah-mudahan. Ya. Yeah. Pernah uh, satu ketika kami buka puasa lepas bukan buka puasa. Yang suami ni panggil kami untuk mori pukul 10 malam eh. Mori bulan Ramadan hari tu. Jadi lepas mori apa semua, kami pun tanya, saya tak sebut lah dia Tan Sri ke Datuk Sri Saya, saya cuma panggil Tuan ha? Saya tanya Tuan aa, Ni lewat ni aa, rumah dekat ke? Saya tanya kan Lepas tu Dia jawab Oh saya tak balik rumah Ustazah Bulan Ramadan ni Tidur dekat masjid Saya kata Tuan tidur kat mana? Masjid mana? Rahsia Saya akan pergi mana-mana masjid Yang tak ada siapa yang kenal saya Kalau ada Saya akan pindah ke masjid lain Lepas so, tu, uh, oh kiranya Itikaf lah, daripada malam sampai pagi, Alhamdulillah Memang masjid tu Surau tu sediakan eh, untuk Ke uh, tuan bawa bantal, tu lebih pula tanya <laughs> Sebab Yelah, dia kata Usazah, paling sedap Tidur yang paling nikmat Kepala atas rehal Tidur atas kapet Lepas tu kita tak akan tidur lama tapi lena Kita akan terkejut, sambung baca Quran, tidur balik Baca Quran, tidur balik Bayangkan rehal tu, tempat kita letak Al-Quran Namun kita let, lepas tu kita tidur di atas tempat kita letak Al-Quran Rehal, kalau rehal tinggi tu memang sakit lah, rehal lama tu kan Subhanallah, jadikan teman Saya kata, ya Allah, tak ada lapik, tak ada Ustazah cubalah, ha, tak pernah cuba lagi lah sampai hari ni Allahu Akbar Lepas tu Mereka berdua kata Kita memang selalu jumpa akan minta ilmu Kita akan cakap sikit Bagi mereka uh, Tuan ni dengan isteri dia Isteri dia hari ni kali pertama jumpa Subhanallah Dia kata Ustazah Cuba berusaha Berniaga dan beli apa-apa Tanpa hutang Kami suami isteri Daripada saya kerja makan gaji dulu Anak kecil-kecil tak pernah berhutang Walaupun beli rumah Walaupun beli kereta Maksudnya lebih baik tangguh Apa yang kita nak beli daripada berhutang Lepas tu Yang kami tahu beliau ada beli Beberapa hotel bahkan hotel di Madinah Kalau saya sebut hotel ni Ini antara hotel VVIP duduk Hotel di Madinah yang Kalau menteri, perdana menteri orang-orang besar Dunia akan duduk situ dan dia beli Harga nilai Eh, saya tak pasti tak kurang benda 500 juta Hotel-hotel kat Malaysia ni pun semua 100 juta Dan semua beli cash Saya tanya berapa kali tadi Tuan, cash Saya tidak pernah berhutang Dengan mana-mana bank, dengan siapa-siapa Tak pernah berhutang Tapi Usazah Allah akan hantar pertolongan dan bantuan Bila kita niat nak bebas daripada riba saya tak kata bahawa bank yang islami itu riba apa semua Tapi saya lebih nak memilih berhati-hati Dan saya dapati prinsip itu bila dibuat, dipegang Bukan susah, bukan tersekat Bukan Allah tak buka Tapi Allah buka jalan-jalan yang tak disangka-sangka Luar biasa tuan puan sekalian Lepas tu isi kata Ustazah usahakan Bebas daripada hutang Allah akan buka jalan Jalan yang tak disangka-sangka itu lebih luas daripada jalan yang kita usahakan. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Barang siapa yang bertakwa yang yakin yang percaya dengan Allah. Allah akan berikan jalan keluar. Dari Allah beri jalan keluar dan Allah akan berikan rezeki yang tidak disangka-sangka. Mereka bukan keturunan daripada orang kaya, bisnes daripada keluarga tidak. Pasangan ni kedua-duanya adalah makan gaji bertemu pun di pejabat sama-sama makan gaji. Subhanallah. Selepas itulah barulah berniaga sikit-sikit tapi tak pernah berhutang. Awal kahwin makan gaji pun kalau tak mampu beli rumah tak beli lagi sehinggalah mampu belilah yang mampu tetapi tidak pernah berhutang. Subhanallah. Itu memang satu pukulan yang kuat juga bagi saya. Sebab saya akui saya pun ada berhutang untuk rumah, untuk kereta, untuk perniagaan setakat ni kami tidak berhutang. Cuba yang kecil-kecil sampailah membesar dengan perniagaan. Jadi subhanallah tuan puan di Allah sekalian. Saya nak buka buku kita ni, sila silakan duduk masya-Allah. Uh, memang minta maaf ya, memang sengaja ke buka pintu kat belakang tu? Ada tak eh. Kan? Oh ada audio dekat, dekat luar. Oh, oh masya-Allah. Saya rasa ha? Oh ada TV kat luar. Tapi kalau dia orang nak masuk duduk sini pun boleh ya. Ha, jemputlah masuk. Okey. Sekarang kita nak fokus. Kalau saya nak cerita pasal kisah, ha, saya tutup kisah suami isteri ni sikit ya. Ha? Antara amalan yang dilakukan daripada awal kami jumpa pasangan ni, mula-mula jumpa suami untuk beberapa urusan. Suami ni dia asyik sebut ustazah Buatlah sesuatu kerana Allah Ustazah buat apa-apa kerana Allah Nampak macam senang kan sebut macam tu Buat sesuatu kerana Allah Dia kata laluannya adalah Sentiasalah baca Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin Kalau salat, doa iftitah tu baca penuh Kita kan ada pilihan nak baca doa iftitah yang pendek tapi juga sempurna iaitu Allahu akbar kabira walhamdulillah kasira wa subhanallahi bukratan wa asila. Itu pun hadis yang sahih. Yang mana Nabi bersabda bila tengah solat Nabi jadi imam, pasu belakang ada makmum yang baca Allahu akbar kabira walhamdulillah kasira wa subhanallahi bukratan wa asila. Baca setakat tu saja. Lalu lepas solat Nabi pun tanya. Nabi tanya Siapakah di belakangku tadi membacakan Allahu akbar kabira walhamdulillah katsira wa subhanallahi bukratan wa asila. Lalu kali pertama nabi tanya tak jawab sebab takut kena marah. Sebab dia baca kuat sampai semua orang dengar apa yang dia baca. Nabi tanya kali kedua baru dia mengaku saya ya Rasulullah. Lalu Rasulullah pun berkata kepada dia sesungguhnya ketika kamu membacanya mau oh, barulah betul-betul gitu. -betul, okay ketika kamu membacanya terbuka pintu langit untukmu pintu langit dibuka dan sahabat lain yang yang mendengarnya kata setelah daripada itu kami tidak meninggalkan lagi bacaan ini di dalam solat jadi kalau kita baca doa iftitah yang pendek tu pun walaupun pendek tapi ia sempurna tetapi ada versi yang lain yang mana doa iftitah yang panjang tadi tu sampai innasolati wanusuki wamahaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Kita kadang-kadang nak cepat, kita tinggalkan doa iftitah, baca al-Fatihah terus, betul? Selepas ini cuba, cuba sedaya upaya tenangkan diri, nak cepat macam mana pun. Sebab nak kejar kenduri ke, nak kejar apa ke, sebenarnya yang kita kejar-kejar tu duduk situ je. Bukan lari tinggalkan kita pun. Bila kita selalu rasa kita ni sibuk, waktu sempit, bekerja kerja itu hidup kita rasa resah gelisah, tak tentu arah Cuba bila kita jumpa dengan Allah setiap kali solat, kita tenang-tenangkan diri kita, rehatkan diri kita, enjoy dengan solat, tenang dengan solat. Dan siapa yang nak mulakan solat dengan tenang dan kuat? Solat dengan sebagaimana Nabi sallallahu alaihi wasallam Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Qad aflahal al-mu'minun." قَدْ أَفْلَحَ الْمُؤْمِنُونَ الَّذِينَ هُمْ فِي صَلَاتِهِمْ خَاشِعُونَ sesungguhnya telah berjayalah orang-orang yang beriman Siapakah orang beriman yang berjaya yang mana dalam solatnya dia khusyuk khusyuk tanda orang itu khusyuk tanda dia khusyuk sesolat itu khusyuk solat maka khusyuklah anggota badannya Anggota badannya tak resah gelisah, tenang, damai. Maka itulah petanda hatinya khusyuk. Apabila khusyuknya, zahir dia, maka itu adalah tanda-tanda hatinya khusyuk. Memang kadang-kadang bila kita nak cepat, kita rasa nak skip je. Al-Fatihah, surah lepas tu pun kita skip. Kita buat yang rukun saja, cukup syarat. Tapi, bila saya dengar dua bulan lepas kami mula kenal, bukan bukan lama, baru je. Perkataan pertama ustazah inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Sesungguhnya Salatku segala ibadahku, hidupku dan matiku kerana Allah. Dia kata buat je kerana Allah ustazah. Ustazah so, nak buat perkampungan hijrah, berapa bajet dia tanya hari tu. Berapa kesuruhan bajet nak siap ni? Lebih kurang 100 ke 120 juta, Datuk Seri. Dia pun jawab Oh tak banyak sangat Okey tu Kita ni kan nak kumpul sepuluh ribu, lima ribu Nak siapkan satu-satu bahagia pun kita rasa macam Ya Allah susahnya cari dana Ya maksudnya kami ni sampai peringkat kadang-kadang Nak siapkan tiles ni Tengok dalam akaun dah habis Lepas tu tim accountant Usazah kita perlukan ni Usazah tak lepas ni Yang ni tak lepas Kita nak sambung buat ni Tapi bila kita sebut pada Oh tak banyak sangat Okey tu Boleh-boleh Ustazah Dan dia sebut Dia asyik ulang Yakin dengan Allah Allah akan hantar pertolongan Yakin dengan Allah Allah akan hantar tenteranya Pagi tadi pun dia sebut sama Tapi Ustazah kena belajar Ilmu yakin dengan Allah Percaya pada Allah Itu dia Ha? Ya, ya, betul Memang saya Subhanallah Sebab itu kita kata Orang berilmu belum tentu beramal Orang yang mengajar ilmu keyakinan Belum tentu dia yakin Kalau kita belajar kisah Sayyidatina Asiyah Okey sekarang kita pergi pada kisah Sayyidatina Asiyah ya Bonda Asiyah Subhanallah Wali wanita yang kedua Ini adalah salah seorang waliullah di kalangan wanita Mungkin ada ni wali Allah dalam dewan ni Masya Allah Kita tak tahu siapa wali Allah Empat orang ada seorang Masya Allah mudah-mudahan Ini berapa orang ni mungkin ada dua tiga orang lah Wali Allah Tiga orang <tik> Masya Allah Tak tahu berapa orang kan Bila sebut wali Allah Sebenarnya kalau tengok definisi wali Allah Waliullah Wali Allah Dalam Al-Quran Dalam hadis Nabi menceritakan ciri-ciri wali Allah Tapi jangan kita pula duk berasa Ya macam aku je <tik> Kan ciri-ciri tu macam kena je Mulalah lepas ni jalan pun rasa macam tak pijak bumi ya sembelai layang rasa macam baru sedar hari ni akulah wali Allah. Oh. Bahaya. Wali Allah dia tak tahu dia wali Allah. Dan dia tak rasa dia wali Allah. Tapi kalau kita tengok definisi boleh cari dalam Jabatan Mufti Wilayah Persekutuan siapakah wali Allah? Para ulama menyebutkan secara umum wali Allah itu ialah seseorang yang mentaati segala perintah Allah dan meninggalkan larangan Allah sedaya upaya. Dia buat sehabis daya, dia buat sungguh-sungguh. Sehabis daya. Dan disebutkan tidak semestinya wali Allah ni kerana banyaknya jumlah ibadah. Dan bukan kerana banyaknya jumlah sedekah. Bukan kerana banyaknya jumlah dia melakukan ibadah-ibadah tetapi kerana kedekatan hatinya dengan Allah Tapi kerana kedekatan hatinya dengan Allah Ikatan hatinya dengan Allah Sebab so, itu bila Puan Salwa Hajar Salwa sebut Wali Allah kau usah jumpa Saya rasa tak pelik Tak pelik Sebab bila bila contoh isteri ni cakap Saza dunia ni tak ada apa-apa Uh, suami saya tunjuk dalam akaun saya rasa gatal mulut nak tanya juga berapa dalam akaun berarti <laughs> saya kan tapi saya kata sampai dia kata akaun saya ni tak reti pasal bank uh, nak ATM pun saya tak reti dia cakap ya tapi orang bank selalu cakap ya Allah kau saya jadi puan ni ui saya dah ke mana-mana merau dunia dah tahu dia jawab apa pada saya dia kata ustazah saya tengok itu angka saja dan itu bukan milik saya itu bukan saya punya, semua Allah yang punya. Sebab itu saya tak rasa pun nak guna dan saya tak rasa itu saya punya. Saya tengok je dan itu nombor saja. Lepas tu kan, apa apa yang kita perlukan dalam hidup? Pakaian, Allah dah bagi saya pakaian. Saya tak nak tambah lagi. Kita perlu makan, Allah sediakan. Dan makan apa apa yang ada, jangan pernah komplain makanan Allah. Allah bagi boleh ibadah cukup Sebenarnya itu dah cukup membuatkan kita cukup semuanya Semua dah cukup Allah bagi Jadi yang lebih-lebih tu Berhati-hatilah Allah sedang menguji kita Allah sedang menguji kita Sejauh mana mentang-mentang kita rasa kita punya Allah Allah nak test kita Padahal semua Allah yang punya Semua Allah yang punya Tak ada satu pun yang kita punya Nyawa kita pun Allah yang punya Allah akan tanya apa yang haram akan diazab Apa yang halal akan dihisap Walaupun kita kata ini asli titik peluh kita ni usaha kita Nak reward diri kita dan sebagainya Pun kita akan dihisap oleh Allah Allahu Akbar Masya Allah Okey, ada buku ni dia mulakan dengan puisi tau Kita baca sikit puisi ya Puisi buatmu asiyah sang ratu yang menyaksi Allah Ar-Rahman membuka lebaran keluarga buat lebaran <laughs> Okey, start balik, start balik. Allahuakbar akbar. Tubik juga, cuba cakap KL, tubik juga Ganung. Okey. Kena betulkan balik idah ya. Allah Ar-Rahman membuka lebaran si cantik perawan memilih bahagia hidup bertuhan. Meskipun terhimpit dengan kezaliman, inspirasi buat umat akhir zaman. Allah Az-Jabbar. Al Iman asiyah kembang mekar Bersimpul cinta bertunjang akar Jahatnya Fir'aun ingin mencabar Habis jasad ingin dikelar Allah al-Wali Benarlah engkau yang yang maha melindungi Berpayung asiyah dalam asma'mu yang tinggi Mentari menemani dalam menyaksi ilahi Meskipun diseksa si kuku besi Allah al-Ahad Esamu itu tersemat di dalam fu'ad Yakin Asia membulat tekad Biarlah diseksa seluruh abad Asalkan dapat syuhudkan ya ahad Allah Al-Malik Asia meminta dibinakan bilik Di dalam syurga bersama pemilik Di hujung malam dia berbisik Kekal didakap Allah masa dan detik Allah As-Samiak doa Asia didengar dikabul Disingkapkan syurga tersenyum simpul makin kuat rindu dipikul, tak sabar rasa ingin menyusul. Allah Al-Wadud, cahaya cintamu sekilau zamrud, melimpahkan cinta buat hamba bersujud. Hanya engkaulah tujuan dan maksud sehingga dipimpin Muhammad Al-Mahmud. Syahida Arifin, subuh 21 Zulkaedah 1439. Lebih kurang 6 tahun yang lepas. Saya pun tak kenal ni penulis puisi ni. Masya-Allah. Okey, tuan-puan muslimin muslimat. Saya minta izin untuk saya baca. Walaupun saya boleh je bercerita tentang Asia tanpa saya baca teks. Tapi sebenarnya tak panjang sangat tulisannya kerana baik-baik tulisan tu sangat indah. Saya kalau cerita kalau boleh elak baca sebab tak nak terganggu kan. Jadi saya dah baca awal-awal saya cuba ingat kemudian cerita saja tanpa baca. Namun bila saya baca buku ni dia punya ayat tu sangat menghidupkan hati kita ni Hati kita yang gersang ni Hati kita yang kering ni Semoga sejuk Semoga disirami dengan air yang sejuk Iaitu air daripada sumber ilmu Okey Wanita ialah satu sosok manusia yang diciptakan penuh keindahan dan kesempurnaan Namun mereka mudah mengeluh Betul tak? Rapuh emosinya Dan tidak tahan dengan beban yang menghimpitnya Walau bagaimanapun dengan segala kelemahan yang dimilikinya itu tidak menjadikan iman mereka luntur sebagaimana keteguhan iman seorang wanita yang menjadi isteri kepada musuh Allah. Okey. Kalau kita tengok ayat ni memang wanita itu dia mempunyai ujian khusus. Tak sama lelaki ada ujian dia. Tetapi ujian wanita kita mudah mengeluh. Kita rapuh emosi dan kita tidak tahan dengan beban yang menghimpitnya. Namun yang menyelamatkan kita adalah i iman. Yang menyelamatkan kita adalah iman. Subhanallah. Seorang suami yang angkuh dengan kekuasaan di tangannya yang dusta lagi kufur kepada Tuhannya. Dan di tangan lelaki ini jugalah isterinya akan diseksa kerana mempertahankan penyaksian dan keimanan kepada Allah. Dialah Asiyah binti Muzahim Isteri Fir'aun Ataupun Allah menggelarkan dirinya di dalam Al-Quran dengan gelaran Imra'atu Fir'aun Iaitu wanita Fir'aun Meskipun Allah tidak menjelaskan namanya Namun ulama menafsikan dia adalah Asiyah binti Muzahim Berdasarkan sabdaan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Daripada Ibnu Abbas dia berkata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam membuat empat garis di atas tanah. Nabi buat empat garis di atas tanah. Kemudian Nabi, Nabi bersabda, tahukah kalian apakah ini? Para sahabat menjawab, Allah wa Rasuluhu a'lam. Allah dan Rasulnya lebih mengetahui. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pun bersabda, penghuni syurga yang paling utama dari kalangan wanita adalah yang pertama Khadijah binti Khuwailid, yang kedua Fatimah binti Muhammad, yang ketiga Asiyah binti Muzahim dan yang keempat Maryam binti Imran Semoga Allah meradai mereka semua Amin ya Rabbal Alamin Ini yang Nabi sebutkan Semoga Allah meradai mereka semua Ini empat wanita Yang boleh dikatakan empat wanita yang sempurna Bukan bermaksud sempurna dari sudut kejadian Daripada sudut dirinya Memang Allah ciptakan sempurna Cuma kita katakan sempurna dari sudut keimanan mereka Yang membuatkan jadi-jadi sempurna. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda lagi dari wayang yang lain berbunyi daripada Anas bin Malik sesungguhnya Nabi bersabda cukuplah bagimu dari wanita dunia Maryam binti Imran Khadijah binti Khalid Fatimah binti Muhammad dan Asia isteri Firaun sebagai contoh tauladan. Okey tuan puan muslimat cuba tengok dan cuba tengok diri kita sekarang. Kita sedang mencontohi siapa di kalangan empat wanita ni. Kalau kita tengok Sayyidatina Khadijah adalah tokoh wanita apa? Betul ahli perniagaan lagi? Dia adalah janda Dalam dewan ni ada tak janda? Ada tak balu? Ada Sedar Khadijah dua-dua Sebelum bernikah dengan Rasulullah Telah pun bernikah dengan dua orang suami sebelum itu Salah seorang meninggal dunia Salah seorang berpisah hidup jadi ibunda kita Khadijah seorang janda dan juga seorang balu. Ia tidak merendahkan pun kedudukan Sayyidah Khadijah. Tetap diberi gelaran At-Tahirah, wanita yang suci. Gelaran tu bukan selepas Islam ya. Bukan selepas jadi isteri Nabi ya. Diberi gelaran tu ketika sebelum bernikah dengan Nabi. Di saat ketika itu Arab Jahiliyah memandang rendah memandang rendah kepada wanita. Kita tahu kan wanita di bunuh hidup-hidup dan sebagainya. Wanita tak diberi peluang sama seperti lelaki. Tetapi dalam keadaan wanita dihina, tiba-tiba ada seorang wanita sampai diberi gelaran wanita yang suci. Wanita yang bersih, wanita yang dimuliakan. Kerana dikatakan ibunda kita Khadijah sangat bijak menjaga diri. Menjaga batas sosial. Sampai lelaki hormat kepada ibunda kita. Sampai tak berani nak na apa panggil nak ambil kesempatan Sang, sangat menjaga batas pergaulan sehingga dia sangat dihormati tegas dan sebagainya wanita yang pertama yang nabi jatuh cinta dan ber, yang mana bertakhta di hati nabi iaitu sayyidatina khadijah binti khuwailid jadi itu adalah contoh yang pertama contoh yang kedua kita sebut nabi sebut apa tadi sayyidatina fatimah ini adalah contoh wanita yang Allah uji. Boleh memilih untuk hidup senang. Boleh memilih untuk hidup lapang. Sebab apa? Ayahnya adalah seorang kekasih Allah. Dan ayahnya juga adalah pemimpin. Kita kata Perdana Menteri, Presiden. Bukan hanya untuk kota Madinah, tetapi semua kota-kota Islam. Dan Nabi orang kaya. Kalau tak Nabi tak akan mampu nak sediakan rumah untuk setiap isteri Setelah Rasulullah wafat untuk makluman semua Barulah tahu hakikat harta kekayaan milik Nabi SAW Beratus ekar daripada ladang-ladang Ternak daripada tanaman-tanaman Dan ketika ketika itu selepas Rasulullah wafat Para isteri datang jumpa Abu Bakar untuk meminta sikit bahagian untuk mereka kita panggil apa ni Faraid lah Subhanallah Kebanyakan ladang-ladang semua itu adalah hadiah Dan juga daripada hasil usaha Nabi juga Dan hadiah Hadiah daripada pembesar tu pembesar ni Banyak sangat atas nama Nabi Tapi, tapi apa yang Nabi buat selama ini Nabi boleh memilih untuk ambil daripada keuntungan-keuntungan ladang-ladang tu Tapi tidak Nabi kembalikan semula dan Nabi infak dan sedekah untuk jalan Allah dan membantu asnaf fakir miskin. Namun setelah Rasulullah wafat, para isteri minta bahagian faraid. Saidia Abu Bakar menjawab dengan membaca fiman Allah sesungguhnya para ahli bait tidak mewarisi harta. Sampaikan kalau kita baca sirah ni ada isteri nabi yang bermasam muka dengan Abu Bakar. Saya tak nak sebut nama isteri yang mana tapi saya ingat. Sampai tak bercakap, sampai marah sangat sebab Abu Bakar bertegas tak akan beri walaupun satu sen. Masya-Allah. Namun ada yang lama-lama berlapang dada Sebab apa mereka juga memerlukan Sesuatu lah untuk meneruskan kehidupan Tapi Abu Bakar sangat bertegas dengan apa wasiat Daripada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Tuan puan musimi muslimat Masya Allah saya Fatimah Bayangkan ya daripada kecil Sudah memakai pakaian yang bertambah-tambah Sedangkan Rasulullah memiliki harta yang banyak Sabar dan redha Apabila ayahnya memilih untuk hidup yang zuhud dan setelah bernikah dia uji lagi Suami pun memilih untuk hidup yang zuhud Sayyidina Ali memilih untuk hidup yang zuhud Sedangkan Sayyidina Ali ada peluang Dah menantu Perdana Menteri kot Presiden kot Khalifah utama kot Takkan tak dapat bahagian-bahagian ke Projek-projek ke ha, Ini bukan kita nak sebutkan Nak relate dengan keadaan semasa Tapi kalau boleh relate Wallahu'alam Tak nak sebutnya Siapapun yang ada kuasa Siapa pun yang ada kedudukan cenderung Untuk menggunakan kuasa dan kedudukan dan pengaruh Untuk kepentingan ahli keluarga Jangan kita kata orang Allah uji kita pun kemungkinan kita akan guna Dah kita ada kedudukan Tolonglah anak Tolonglah menantu Tolonglah adik-beradik Bukan tu je Tiga pupu, empat pupu, lima pupu pun Maksudnya dia uji Tapi tidak Subhanallah Saidina Ali memilih untuk menjadi panglima perang Tak pernah miss perang kecuali satu Dan sekali dia tinggalkan Zaid Fatimah bukan sekejap Zaid Fatimah lah yang susah payah uruskan keluarga, anak-anak, binatang ternak macam-macam Bayangkan Sampai ketika Sidang Fatimah tak larat, tak mampu dah semua Rasa letih sangat, jumpa ayah anda untuk meminta seorang pembantu Bukan Nabi tak boleh bagi Masa tu bawa balik tawanan perang banyak dan ramai Dan di kalangan tawanan perang adalah wanita Sebenarnya tawanan perang tu bukannya Kita tahulah macam mana dapat tawanan perang Tahu kan Bukan pergi serang Dah menang perang Lepas tu pergi ke rumah ambil wanita Tak Orang kafir ketika itu Bila pergi berperang Mereka bawa isteri anak-anak Mereka bawa harta ke medan perang Dan mereka akan letakkan satu kawasan Yang tak jauh daripada medan perang Kerana itulah motivasi mereka Supaya tak lari daripada medan perang Kalau lari macam mana anak isteri aku Macam mana harta aku sebab itu bukannya macam yang kita tengok dalam filem pergi serang kampung lepas tu ambil ambil jadi tawanan perang lepas tu ambil harta tak mereka yang angkut. Tapi bagi kita orang Islam ketika itu motivasinya adalah pergi ke berperang membawa Allah dan Rasul tinggalkan semua dunia. Mereka memang nak kejar Syahid. Itu beza dia. Bila Nabi bawa balik ramai tawanan perang, saya tanya Fatimah terfikir mungkin boleh minta pembantu. Tapi apa yang Rasulullah jawab pada anak dia nya? Wahai Fatimah baliklah dulu nanti ayah datang ke rumah. Lepas dah malam sikit ayah datang. Si ayah datang. Rasulullah bagi salam dan bagi tahu wahai Fatimah, maukah kamu aku berikan kepadamu lebih baik daripada pembantu? Ya ya Rasulullah, ayah andaku berilah. Apa dia ya Rasulullah? Rasul pun jawab, sebelum kamu tidur Maka bacalah Subhanallah 33 kali Alhamdulillah 33 kali Dan Allahu Akbar 34 kali Namanya zikir apa Fatimah? Nama zikir apa Fatimah? Fatimah Nama zikir? Baca subhanallah alhamdulillah Allah wakabat Zikir apa? Zikir apa Fatimah? Dia sukalah kalau sebelum tidur kan Dia lah Zikir Fatimah? Zikir Fatimah Sebab nama dia Fatimah kan Fah kita akan sebut Okey berkumpul baca zikir Fatimah Bayangkan ya itu ilmu yang mahal ibu-ibu sekalian. Beri pada anak-anak kita. Nabi, itulah ilmu yang Nabi beri kepada anak Fatimah. Ia lebih baik daripada pembantu. Fatimah bila hari nak nikah, Rasulullah masa itulah beli baju yang bukan mahal, bukan apa baju untuk hari nikah. Dah anak nak nikah, belilah baju elok sikit. Fatimah dah pun mula pakai Kemudian Sayyidatina Fatimah dah siap pakai untuk hari pernikahan nak akad nikah dengan Ali ni Tak jauh beza pun dengan kita hari ni Bila hari nikah pakai cantik sikit Ada buat makan sikit Lepas tu ada majlis sikit Sama lah Sama keadaan ibunda kita Sayyidatina Fatimah ada keinginan tu Tapi Allah uji Dah pakai elok nak bersiap Ada pengemis yang beri salam Wahai Fatimah Ada tak pakaian untukku untuk aku pakai. Ada tak pakaian untukku? Aku tak cukup. Aku tak ada pakaian yang elok untuk menjaga diriku. Subhanallah. Fatimah pun masuk nak ambil baju yang dia dah buka tu. Baju tu sebenarnya baju yang dah bertampal tapi boleh pakai lagi. Bayangkan. Subhanallah. Selepas tu Fatimah datang terfikir, datang teringat satu firman Allah. Allah berfirman kamu tidak benar-benar dikatakan membuat kebaikan. Selagi mana kamu tidak memberi di jalan Allah sesuatu yang kamu sayang. Fatimah pakai baju baru, suka baju baru. Fatimah pun tukar baju tu, pakai balik baju yang lama yang bertampal dan beri baju baru tu kepada pengemis yang minta. Allahu Akbar. Bukan di hari biasa ni, kita beli baju pakai hari biasa pun kita sayang kalau baju kita sayang. Ini hari istimewa jauh sangatlah jauh sangat kita dengan ibunda kita ni dengan Asia dengan semua empat wanita ni sekurang-kurangnya cuba lihat mungkin adik kenangan kita wanita yang Allah uji daripada kecil hidup susah berkahwin pun dengan suami yang susah juga dan sampai sekarang susah <laughs> nak beli apa-apa susah asyik tengok je tengok-tengok tak dapat ada orang tengok-tengok dapat Kan ada orang asyik tengok kat Shopee ah, Cantiklah, cantiklah Memang dah berapa tahun asyik tengok je kan Tak dapat-dapat Naklah juga satu ni, satu hari naklah juga Tak dapat-dapat Tapi ada orang dah pakai dah pun dia kita Fatimah Dah pakai dah pun, dah dapat dah pun Tapi sangkup melepaskan Apabila teringat firman Allah Kamu tidak dikatakan benar-benar melakukan kebaikan Atau kebajikan Selagi mana kamu tidak memberi di jalan Allah Apa yang kamu cintai Apa yang kamu kasih Allahu Akbar Meremang lagi saya rasa Sebab benda ni juga saya belajar daripada pasangan suami isteri ni Mereka kalau memberi bukan jumlah sikit lah Bukan sebab mereka kaya Itu yang mereka buat daripada dulu Masa mereka sama-sama bekerja biasa-biasa Dalam beg mesti ada duit yang dah dalam sampul Duit dalam sampul Bukan duit sekeping tapi dah ready Saya perasan yang suami ni uh, Tuan ni Dia selalu bawa beg Beg tu macam Beg biasa je kopel-kopel biasa ni Beg Tapi ada zip faham tak? Petak, zip Tapi bila dia buka Kita nampak-nampak lah <laughs> Memang dalam tu sampul Sampul, sampul, sampul Sampul, sentiasa ada sampul Lepas tu nak nak berpisah tadi dia pun bagilah sampul pada setiap anak. Sampai saya pun dia bagi. Ambillah ustaz satu ha. Saya pun. Bukan cek, bukan jat. Oh share, share. Okey okey kita belanja ya. Okey, susah ni kan kakak kawasan ni. Okey. Lepas tu dia bagi ni, dia bagi sini. Lepas tu staff saya ada dua orang pun dia bagi, bagi. Lepas tu isi dia pun cakap, ustazah daripada dulu memang macam ni. Maksud dulu tu bukan sebab kaya hari ni Tapi memang mesti ada duit Kalau tak ada memang dah allocate Pergi mana-mana kena bawa siap-siap Bagilah pada siapa-siapa kalau pergi majlis kenduri ada rela bagi kat rela Kalau pergi mana-mana ada guard bagi dekat guard Pergi RNR ada apa ni Ada cleaner bagi kat cleaner Sebab saya tengok hidup bagi-bagi-bagi ramai-ramai mana orang dia bagi saya pun cek lah tadi bila dah sampai Berapa kan lah dalam sampul tu? Adalah 50 sekeping Sekeping RM50 Maksudnya Mungkin kita kata Yelah orang kaya takkan bagi sikit RM50 lah Belum tentu ya orang kaya akan beri dalam jumlah yang sebegitu RM50 bagi random pada semua orang Dia kata Ustazah Pengalaman saya, contoh, saya tunjuk dekat isi saya Hari ini kita transfer RM200,000 contoh Bukan RM2,000, bukan RM20,000 ha? Bagi RM200,000 Cek ke apa ke Esok Allah ganti sama ataupun lebih banyak Dan memang janji Allah melalui hadis Nabi Tidak berkurang sedekah Tidak berkurang hartamu kerana sedekah Yakin tak yakin je Dia kata Ustaz Zah kena yakin je Hai Subhanallah kita bu Dan isteri satu emas pun tak pakai <laughs> Saya tu tengok tak ada emas kenapa lah dia tak pakai emas ni. Saya pun kan, saya ada lah cincin satu. Saya pun pusing lah ke belakang biar nampak. Mana cincin lah? Lah, ah, ni ni ni. Ini kan, kan macam tebal sikit kan. Saya macam segan, saya pun pusing biar nampak halu Saya sebenarnya cama banyak kali saya saya akan buka cincin sebab saya tak tak sedap bila cama nampak gelang cincin. Um, apa ni subhanallah. Saya takut orang buka tengok saya macam duduk tengok gelang cincin tu kan. Tapi ceritanya cincin saya memang selalu hilang. Bukan apa bila saya buka saya tinggal. Saya lupa. Lepas tu cuma suami saya minta ada lah satu cincin. Sebab ada orang jumpa saya. Ustazah suami ustazah tak bagi cincin ke? Sebab saya saya nampak kosong kan. Bahkan ada ramai juga dulu-dulu sekarang dah dah tak dah. Kenapa ha? dah tak bagi sekarang ni? <laughs> Dulu ada je lepas Pakcik Amar orang sarung cincin. Saya kata kenapa? Ni untuk usaha-usaha. Saya tengok siam saya tak ada cincin. <laughs> Sebab apa pun kan dia ramai banyak cincin. Jadi dia bagilah satu. Dia dia selit-selit. Ha, itu cerita yang sebelum ni. Tapi siapa-siapa yang bagi, saya tak pernah ambil dan pakai. Saya akan masukkan dalam perkampungan dan hijrah. Ada pernah saya ceramah dekat Sarawak. Ada hamba Allah ni. Dia uh, pakaikan saya gelang. Dan gelan tu tebal dan besar Masa tu tergugat sikit Nak ambil ke tak ambil Sebab ni untuk usazah Saya bagi tu usazah untuk sedekah lain Bila timbang dalam 6,000, 7,000 macam tu Tapi saya saya tak nak orang yang bagi kecil hati Saya ucap kasih saya akan pakai Tapi lepas tu saya akan terus bagi je pada tim Masukkan dalam perkampungan hijau untuk pembangunan di perkampungan al-hijrah Siapa yang tak pernah pergi lagi perkampungan hijau satu bulan enam ni Jemput ya bersama dengan Ustaz Wadi Anwar hari Sabtu ni hari Sabtu ni dekat perkampungan Al Hijrah nanti cari perkampungan Al Hijrah ni adalah tempat yang mana di Negeri Sembilan tak jauh nanti cari perkampungan Al Hijrah muslimat sekalian di atas tanah 42 ekar yang yang pasangan suami isteri yang selalu support dah ramai sangat yang support ni adalah pembangunan di perkampungan Al Hijrah itulah yang kita bangunkan akan dibangunkan nanti kita cerita semula masa kita pun dah habis ni ya buat rombongan satu hari bulan 6 ni yang dah confirm datang lebih kurang 8000 bas-bas yang dah confirm lebih kurang 80 buah bas tapi tanah situ seluas 42 ekar kita dah allocate dah bas tempat parking dan kita dah sewa lebih kurang dalam 8 eh dekat 90 kemah Kemah saja 90, pusat Islam dua tingkat boleh muat 3000. Dan kami akan buat sehabis sebaik untuk speaker apa semua jelas. Insya-Allah bawa anak cucu pun seronok sebab ada macam-macamlah untuk ni. Kalau tuan puan biasa ikuti, siapa yang pernah dengar dan ikuti perkembangan perkembangan hijrah Angkat tangan? Oh, rupanya tak ramai. Oh, mungkin tak terdedah lagi. Ha, tak apa. Nanti akan terdedah dan cuba follow. Kalau anda rasa nak jadikan dan yakin dan percaya tentang apa yang kami usahakan di situ di atas tanam 42 eka sebagai satu saham akhirat sebagaimana pasangan suami isteri ni pun duk sebut macam itulah kita akan sapu sampai sampai cita bukan cita-cita kerja-kerja dakwah yang dilakukan di situ kerja amal yang dibuat di situ akan menjadi kenyataan kau nak cerita panjang pasal perkara hijrah tolong datang satu bulan 6 ataupun tengok live satu bulan enam. Apa yang kita bangunkan di situ? Sisa ekonomi, yang ekosistem, yang tak ada padi je. Yang tak ada padi, yang lain semua ada. Pertanakan, perikanan, pertanian, rumah-rumah kebajikan, asnaf, fakir miskin, ibu tunggal, mu'alaf, masjid, surau, pusat Islam. Contoh, ha? rombongan Al-Falah, datang empat buah bas. Contoh, untuk menghafal surah Yasin. Tempoh hafalan surah Yasin lima hari contoh. Dah habis hafal, guna teknik yang diperkenalkan sesuai untuk warga kurang muda ha, Bukan warga tua ya Untuk warga kurang muda, hafal Yasin lancar dapat sijil, graduate Hafazan Surah Yasin Ini contoh program yang kita akan buat Lepas tu anda bukan hanya menghafal pagi sampai petang tak Akan ada aktiviti Sebab akan dibina kolam renang khas untuk perempuan tertutup Boleh berkuda boleh memana, nak pergi memancing, nak pergi dekat tanaman Kita akan bina dekat situ agrotourism yang akan menarik pelancong dalam dan luar negara Umat Islam dan bukan Islam Namanya adalah Hijrah Village, Perkampungan Al-Hijrah Kami boleh je nak tukar Hijrah City, bunyi sedar sikit bandar Hijrah Tapi kekuatan kita pada kampung ya Asal kita kampung ya, dan sekarang ini kekuatan kampung tu kita kena kembalikan semula. Apa kekuatan kampung? Kuatnya kampung 30 tahun 40 tahun lepas sisi ekonomi semua bergerak dalam kampung tu. Yang ni yang jual sayur, yang ni ikan, yang ni itik, yang ni ayam, mereka tak perlu keluar bandar, mereka boleh survive dalam kampung tu. Ikatan hubungan kampung kuat. Silaturahim kuat. Kenal penduduk kampung. Sebab itu kami tak malu nak kekalkan nama perkampungan Al-Hijrah. Dan kita tahu Nabi juga lahir walaupun di kota Mekah tapi kampung. Dan bila nak diasuh, nak dibesarkan, dihantar ke kampung Bani Sa'id. Itu yang nama Halimatu Sa'diyah tu. Sebab kampung ini ada pior untuk bina jati diri. Jadi subhanallah sama berkenalan dengan perkampungan Al-Hijrah. Yang kita sebutkan tu tadi Ujian cabaran halangan sekatan Sangat banyak kami lalui Daripada awal sampai sekarang Lagi disekat, lagi dihalang Lagi banyak cabaran Lagi kuat Betul, lagi kuat Sebenarnya Allah nak ajar kita kena kuat dengan Allah Kena kuat dengan Allah Kuasa manusia, tekanan manusia Sangat lemah sebenarnya Walaupun kita rasa mereka kuat Tapi Allah boleh sentakan sekelip mata Bila minta tolong dengan Allah Amin ya rabbal alamin. Okey, tinggal lagi lebih kurang 10 minit. 15 minit. Sebenarnya dah habis kan? 10.30 sampai 11.45. Boleh ke 10 minit kita buat kesimpulan ah? Ha? Ceritanya kita semua tahu tentang Asiya binti Muzahim ni. Kita semua tahu. Ambil Nabi Musa sebagai anak angkat. Kemudian sampailah masa anak angkat ni dilantik menjadi nabi dan Nabi Musa menyampaikan wahyu Allah kepada ibundanya ni. Ibu angkat ni Asiyah kemudian Asiyah mempersaksikan syahadahnya di hadapan anaknnya iaitu Nabi Musa alaihi salam. Dan selepas itu subhanallah Sayyidatina Asiyah tanpa gerun tanpa takut pergi bertemu suami yang dihormati disayangi dikasihi Firaun untuk menyatakan bahawa dia telah pun beriman kepada Allah dan beriman kepada kerasulan anaknya anak angkatnya iaitu Nabi Musa alaihi salam. Bayangkan ya, tuan-puan sekalian Kedudukan Firaun ketika ini sangat tercabar Dalam keadaan dia menghadapi Rakyat dia yang enggan Meng Mentuhankan dia, bertuhankan dia Dia akan seksa, dia akan bunuh Dan dia seksa dan bunuh di hadapan rakyat yang lain untuk menakutkan Tapi tiba-tiba isteri sendiri ha, Sebab itu Firaun sangat tercabar ego dia sangat tercabar. Kalau kita ibaratnya, kalau anak tu tak sokong, orang lain tak sokong tak apa jangan kau, jangan kamu nak tak sokong mak. Ini bukan orang lain, isteri sendiri tak support dia, tak sokong dia, dan menentang dia. Dan isteri yang paling dicintai, yang dibelai sama ni, yang di, di, diberikan apa saja yang asyik anak. Masya-Allah. Tapi bila Asiyah bersaksi di hadapannya dan mengakui keimanannya di hadapan Fir'aun Apa Fir'aun buat? Kita tahu Daripada siang sampai ke malam Hanya dilepaskan waktu malam saja Asiyah dipaku Tangan, kaki di atas padang pasir dan di, di bawah terik matahari Dan kulit Asia menggelupas Kulitnya disiat hidup-hidup Diseksa, dibelati, dipukul Semua Sehingga darah keluar Bayangkan musimat sekalian Kita kalau kena tampar pun Kena tamparlah dengan siapa-siapa Dengan suami ke contohlah <laughs> Kenalah apa-apa Oh itu dah berat sangat Rasa kenangan tu dah pahit sangat dah. Ingat sampai bila-bila dah Ini suami sendiri Seksa, pukul Begitulah setiap hari Pagi sampai petang Pagi sampai habis matahari terik Lepas tu malam lah waktu Asiyah menanti-nantikan Sebab bukan sebab dia boleh rehat Bila malam Asiyah bercinta dengan Allah Asiyah melepaskan rasa rindu kepada Allah Dan apa doa Asiyah Apa kata-kata Asiyah Apabila dia diseksa Firman Allah subhanahu wa ta'ala Dalam surah Okey sekejap saya buka buku ni Dalam surah K okay. Yang ini kita cuba jadikan amalan kita hari-hari Doa Sayyidatina Asia Ia adalah daripada firman Allah surah Al-Qasas eh, Bukan, surah At-Tahrim ayat 11 Surah At-Tahrim ayat 11 Auzubillahi minasyaitanirrajim. وضرب الله مثلا للذين امنوا للذين امنوا امراه فرعون اذ قالت رب ابن لي عندك بيتا رب ابن لي عندك بيتا في الجنه ونجني من فرعون وعمله ونجني من القوم الظالمين وَنَجِّنِي مِنَ الْقَوْمِ الظَّالِمِينَ صَدَقَ اللَّهُ الْعَظِيمِ Kalau kita tak mampu nak hafal sampai hujung, kita hafal yang ni. Ikut saya. رَبِّ بَنِّلِي عِنْدَكَ بَيْتًا فِي الْجَنَّةِ Rabbi benili Indaka Baitan Fil jannah. fil jannah. Ingat dah? Tak, tak. <laughs> Okey. Rabbi banili, Rabbi Rabbi banili, wahai Tuhanku, binakanlah untukku. Rabbi banili, wahai Tuhanku, binakanlah untukku. Indahkah di, di sisimu ya Allah. Indaka baitan fil jannah di sisimu ya Allah rumah di syurga subhanallah musymai kita sedih kita kecewa kita jatuh kita sakit kita tengah du jatuh di titik paling rendah kita kata kita sedang oh, takkan jadi okey kita dalam situasi yang apalah Sesak dada Ujian yang sangat berat Masa tu kita kena sebut Dan ingatlah kata-kata bunda asyah kita ini Ibunda kita ini Rabbi benili indaka baitan fil jannah Kalau boleh hafal dalam bahasa Arab Dalam firman Allah Lagi barakah Lagi afdal Boleh je nak hafal bahasa Melayu Ya Allah binakanlah bagiku Di sisimu rumah di syurga Tetapi of course beza bila kita hafal dalam kalimah kalamullah. Rabbi benili. Ya Allah bina kalam untukku. Indaka di sisimu baitan fil jannah. Rumah di syurga. Jangan ada rasa pula. Nak minta istana boleh tak? Tiba-tiba ha, kan dapat masuk syurga pun syukur ya. Sebenarnya rumah di syurga tu melebihi daripada segala istana di dunia. Melebihi segala-gala. Musimat sekalian, bila diseksa, inilah yang ibunda kita. Sayyidatina Asiyah minta dengan Allah. Tapi perhatikan betul-betul kalimah yang ibunda kita sebut. Rabbi, sebut nama Allah dulu. Wahai Tuhanku. Rabbi benili, wahai Tuhanku, binakanlah untukku. Dan apa yang Sayyidatina Asiyah minta, sebelum minta hajat, indaka di sisimu. Masya Allah Yang Asia minta adalah Nak hidup di sisi Allah Kalaulah masuk syurga Tapi bukan dekat dengan Allah Bukan di sisi Allah Syurga, ku, syurga itu tak ada makna bagi Asia Yang Asia nak adalah Binalah untukku Di sisimu Indaka Di sisimu Dekat denganmu Baitan fil jannah sebab itu minta rumah Tak apalah Bukan rumah Bangsal pun tak kisah Asalkan dekat dengan mu ya Allah Ini adalah kata-kata pujangga Si pemabuk cinta Kita sebut begitulah Memang betul cinta itu buta Dan terbukti saya tanda Asia Kerana cintanya kepada Allah Membuatkan segala penyesaan suami tercinta Tak ada apa-apa bagi dia Sakit, darah, kulit menggelupas, bawa teri matahari. Asia sikit pun, tak ada pun. Ya Allah, kurangkanlah, Ya Allah, musnahkanlah dia, Ya Allah. Ya Allah, halanglah. Tak. Tetapi Asia bertambah senyum, senyum. Itu yang Fir'aun bergeram, benci, bertambah seksa, tambah seksa. Sebab melihat wajah Asia senyum. Sebab dibayangkan, Fir'aun isinya akan merayu-rayu, akan minta. Tolonglah berhenti, tolonglah kurangkan, janganlah seksa lagi. Tak. Tapi Asia balas dengan senyum. Adakah Sina Asia tidak sakit? Sakit. Seperti mana sakitnya manusia biasa macam kita. Tetapi benarlah cinta itu buta, membutakan hati. Tetapi ini buta yang mencelekkan hati. Mencelekkan hati cinta kepada Allah. Jadi, subhanallah, amalkan doa saya dah Rabbi benili indaka Baitan fil jannah Lagi-lagi kita dalam keadaan Sedih duka cita terduduk Ya Allah binakalah Di sisimu Ya Allah Rumah di syurga Subhanallah Allahu Akbar Okey Kemudian Kemudian ni macam nak sambung lagi Tak tak Nak ambil dah 12 suku kita akan berhenti <laughs> Masya Allah Ini balik ni Suami dah tunggu Ke dah siap masak? Dah Hari ni beli je lah eh Beli betul <laughs> Sokong ekonomi umat Islam Ya beli Maka sesuai dengan arah Fir'aun Sekian-sekian Masya Allah Subhanallah Antara kata-kata Antara kata-kata Asia Okey Ini saya baca terus penghujung ni Bagaimana Asia boleh ketawa gembira walaupun disiat dan tak tertahan sakit dengan matahari memacat terik dan kulit disiat sikit-sikit? Akhirnya penjaga itu melaporkan kepada Fir'aun. Yang menyeksa tu, yang Fir'aun suruh so seksa tu lapor pada Fir'aun. Menyatakan bahawa Asia telah gila. Bertepatan dengan itu ketika Asia asyik bersama Tuhannya, ketawa bahagia melihat rumah di syurga, maka Fir'aun berkata kehairanan. Tidakkah kalian hairan dengan kegilaan Asia? Kita seksa dia, malah dia tertawa Sebenarnya Asyah tidak gila Fir'aun itu sebenarnya gila Gila sehingga lupa bahawa dia itu hanyalah seorang hamba Bukannya Tuhan seperti yang disangka Yang benar Tuhan hanyalah Allah Fir'aun tidak mengetahui bahawa gelak tawa Asia itu adalah kerana Asia gembira Allah telah menjawab doanya. Allah telah membuka hijab pandangan kepada Asia sehingga jelas ternampak pada basirahnya, pada mata hatinya akan anugerah Allah buatnya di syurga. Siapa yang tidak seronok jika dibukakan pandangan untuk melihat syurga? Lagikan kita yang diberi gambaran keindahan syurga punya itu dan ini pun sudah tersenyum bahagia. Itu hanya gambaran bagaimanalah jika hakikat sebenar kejadian. Pasti kita juga ketawa gembira. Kemuncak penyiasaan buat Asiah adalah apabila Fir'aun mengarahkan untuk dihumban batu-batu besar kepada Asiah. Bawah terik matahari diikat tangan kaki semua terlentang menghadap ni kulit disiat-siat tak cukup dengan itu diperintahkan pula dibaling batu dia mengutuskan seorang lelaki untuk bertanya kepada Asia Firaun berkata kepada lelaki itu katakan kepada Asia adakah dia masih beriman dengan Tuhan Musa dan Harun kalau Asia menyatakan benar maka kau humbanlah batu itu ke atas Asia jika tidak maka Asia masih menjadi isteriku dengan cara ini Fir'aun beranggapan bahawa Asyah akan bertukar fikiran Agar tidak lagi kekal beriman kepada ajaran Musa dan Harun Dan akhirnya kembali bertuhankan dirinya Namun sangkaan Fir'aun melesek Keyakinan dan keimanan Asyah kepada Allah Tidak ada siapa mampu merubahnya walau, walau laut sungai Nil menyimbah bumi Walau kiamat datang menghampiri Tetap tidak berubah keimanan Asyah Lalu Asyah berkata Wahai Fir'aun Engkau boleh seksa zahirku sedangkan bantinku tidak Engkau boleh cincang badanku Imanku tidak Kerinduannya untuk menghuni syurga Sudah tidak dapat disekat lagi Seolah-olahnya mahu cepat-cepat Dia didakap oleh Tuhan Pemilik alam jagat raya ini Setelah itu Asyih mengisytiharkan dengan tegas Dan berkata dirinya tetap beriman kepada Allah La ilaha illallah Maka sesuai dengan arahan Firaun dengan zalimnya beliau telah menyuruh orang suruhannya agar batu besar itu dilemparkan kepada Asia. Namun sebelum batu tersebut terkena pada batang tubuh Asia, Maha kasihnya Allah kepada hamba-Nya yang taat dan soleh, Allah terlebih dahulu telah mengarahkan kepada malaikat untuk mencabut roh daripada jasad wanita mulia ini. Wafatlah Asia sebelum batu besar menjunam di tubuhnya. Meskipun zahir hancur, zahir Tubuh badan Asia hancur berdarah jasad Asia namun sudah tidak dirasai lagi kepedihan dan kesakitan kerana rohnya Asia telah bahagia abadi dalam dakapan kekasih agung tercinta Allah Rabbul Jalil. Wahai sekalian teman yang dikasihi beriman sebelum mendapat hidayah itu sukar namun menjaga iman sesudah mendapat hidayah itu lebih sukar. Tantangan semakin berat terkadang nyawa menjadi taruhan. Inilah yang telah dilakukan oleh Asia. Ujian sebelum, semasa dan selepas keimanannya itu disambut baik olehnya Dengan hati yang penuh cinta kepada Allah Bukan sahaja hati yang penuh cinta Bahkan jiwa yang meredai akan segala kehendak ketentuan Tuhannya Allah mengabdikan kisah Asia ini di dalam Al-Quran pada surah At-Tahrim ayat 11 Bukan untuk para wanita beriman sahaja Ia semua untuk lelaki dan wanita yang beriman Ayat ini adalah contoh Allah mengangkat martabat wanita kerana wanita pada zaman jahiliah tiada nilainya. Mereka ditempatkan di tempat yang paling bawah bahkan setaraf dengan binatang. Islam telah menjaga kemuliaan wanita. Islam menjelaskan kepada kita bahawa wanita di sisi Islam punya tempat tertinggi. Hanya perlu berbekalkan iman dan cinta kepada Allah. Pekerti yang mulia serta bijaksana dalam menebarkan kebaikan kepada semua makhluk Allah. Duhai teman yang budiman, Daripada kisah Asia ini Dapatlah dikatakan bahawa mereka yang benar beriman Maka bersedialah menghadapi ujian Orang yang bercinta tiada gentar dengan cabaran Demi cinta lautan api sanggup direnangi Apalagi untuk cinta sejati yakni Allah dan Rasulullah Apa juga bentuk cubaan dapat ditanganinya Okey sikit lagi ni Cinta itu menguatkan bukan melemahkan Cinta itu menghidupkan bukan mematikan Cinta itu mencahayakan bukan menyuramkan. Cinta itu mendamaikan bukan memecahkan. Cinta itu meninggikan bukan merendahkan. Pelajarilah nilai cinta yang disemai oleh Asiah kepada Allah. Taat Allah Ta'ala sehingga mencalarkan maruah sang kufar Hayatilah nilai cinta yang disemai Asia Sehingga keyakinannya kepada Allah utuh seutuh langit yang tiada siapa mampu merobeknya Seramilah semayan cinta kepada Allah dengan banyaknya berzikir padanya. Berselawat pada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam dan jenihkan cinta itu dengan air taubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Muslimin muslimat sekalian, saya nak baca ada satu kata-kata uh, wali Allah ini. Uh, bukan kata-kata Asia, tapi arif billah waliullah berkata mereka yang hidupnya banyak mengalami kesedihan yang meremukkan jiwa jika mereka hadapinya dengan jiwa yang redha, sabar dan tetap bersangka baik dengan Allah, niscaya Allah akan menarik dirinya masuk ke dalam wilayah kecintaan Allah walaupun amal ibadahnya sedikit. Faham tak? Saya ulang lagi sekali ya. Mereka hidupnya banyak mengalami kesedihan yang meremukkan jiwa. Jika mereka hadapinya dengan jiwa yang redha, sabar dan bersangka baik dengan Allah. Nisaya Allah akan menarik dirinya masuk ke dalam wilayah cintanya Allah walaupun amal ibadahnya sedikit. Muslimin dan muslimat, dalam hidup kita pasti ada ujian yang tidak pernah putus. Betul atau tidak? Ujian yang tak pernah habis. Kita mengharapkan suami kita berubah. Ataupun isteri berubah Tapi tetap perangai dia menguji sabar kita Apa tujuannya? Supaya kita yang berubah Berubah memilih untuk reda, sabar dan bersangka baik dengan Allah Sabar, reda dan bersangka baik dengan Allah Kita diuji pula dengan anak Lepas selesai anak, cucu Anak cucu okey, suami isteri okey, jiran pula Jiran okey ke kawan pula Pergi shopping tak ajak kita Kenapa aku seorang tak ikut Kenapa, kenapa Itu pun jadi isu yang berat bagi kita Tahu jiran kita berkumpul kat rumah kawan tu Tapi tahu-tahu kita tak dipanggil Dah mula fikir macam-macam Kalau kita nak sangka buruk pada manusia Itu pun dah berat Tapi ujian yang sebenar kita adalah Bersangka buruk kepada Allah Allah datangkan senario ataupun situasi tersebut untuk menguji kita Dan tadi hamba Allah pasangan suami isteri itu tadi Dia kata macam ni Ustazah Saya cuba didik pemandu saya Kalau orang langgar kereta macam mana pun jangan marah Dah satu ya Allah uji Orang langgar belakang kereta kami Kereta, kereta ni sampai gemuk teruk juga yang pemandu ni rasa nak marah sebab Memang tak buat salah orang yang langgar Sebab mungkin tengok phone ke apa ke pa, Langgar Saya cuma kata tak apa Encik Settle Tak marah tak apa tak apa Encik baiki Lepas tu macam mana ni saya insurer nak baiki Tak apa tak ada masalah Pokoknya Ustazah Saya tanam dan isteri dia pun jawab Ustazah Bacalah surah Alam Nasrah

Innamal ma ma'al usri usra Fa'idha faragta fansab Wa ila rabbika faragab Allahu Akbar Kalaulah kita semua memahami Daripada ayat pertama sampai ayat akhir Luar biasa sekali surah ni Yang sebut tadi isteri dia Saya tanya usazah Bukan usazah Mereka dah bidang account Tapi bila cakap tu kan saya ni kata menitir air mata Sebab beza orang yakin dengan orang yang baru nak yakin ni eh. Dia kata Ustazah Allah kan dah janji Bersama kesukaran ada kemudahan Bukan selepas kesukaran ada kemudahan ya Inna ma'al usri yusrah Inna sesungguhnya ma'al usri yusrah Bersama kesusahan ada kemudahan Ada kesenangan dan Allah ulang lagi sekali Fa'inna Maka sesungguhnya Bukan selepas Fa'ina ma'a Bersama Sebenarnya datang berganding yang susah dan senang datang serentak Dia bukan Jangan bimbang lepas susah ni mudah tak Sebenarnya dia datang bersekali Inna ma'al usri usra Bersama susah ada mudah Orang beriman saja dia akan Dia dapat kesan, dia ada sense ni Contoh Aksiden berlaku, Ya Allah, sedang elok je Dalam keadaan kena tu, datang terus bantuan Dia akan datang perkataan sedang, sedang elok Sedang elok je Keputusan anak kita sekian, sedang elok Sedang elok Bantuan datang tu, sedang elok, faham? Bukannya, dah lepas pada tu Barulah, barulah datang pertolongan Allah, tidak Sebab itu Pasangan ni kata, Ustazah Kami percaya Setiap kali Allah uji Sebenarnya Allah beri sesuatu jadi kita kena berhati-hati respon ujian Allah lagi hebat, lagi bagus kita boleh boleh kontrol, boleh kawal diri kita saat diuji kita akan dapat segera saya selalu sebut pada staff pada pembantu, dia kata kita bila diuji Allah sebenarnya beri sesuatu tapi kita banyak fokus pada ujian sampai tak perasan apa yang Allah beri ni faham ya? Betul kan? Sebab ujian tu kan lebih menyayat hati, lebih terkesan pada hati. Sampai kan kita tak perasan apa Allah sedang beri dalam ujian ni. Subhanallah. Tapi bila kita dah biasa, sebagaimana isi sebut, ikat simpulan kasih kita dengan Allah tu, simpul mati, Allah akan buka kita sentiasa nampak hikmah dengan cepat. Bukan sampai kita tertanya, apalah hikmah. Tak tahulah apa hikmahnya Allah buat macam ni. Jadi kadang kita terhijab melihat hikmah Allah Bukan sebab Allah tak beri hikmah Tetapi kerana hati kita yang hitam Hati kita yang diselaputi dengan Ria, takabur, ujub, suma'ah Penyakit-penyakit hati Sampai tak nampak hikmah Allah Wallahu a'lam. Semoga bermanfaat perkongsian pada hari ini Paling utama Kita boleh ada Kita dapat satu amalan Yang sebelum ni kita dah pernah dengar Doa ibunda kita Asiyah Rabbi benili indaka baitan fil jannah. Ya Allah bina kalah bagiku di sisimu ya Allah rumah di syurga. Subhanallah. Indah kan? Indah sangat doa tu. Dan bila kita doa tu janganlah pula risau. Kita seorang-seorang ke nanti duduk kat rumah tu? Tak, biasanya Allah tahu apa yang kita nak. Kita nak apa? Pasangan kita, anak-anak cucu kita, kawan-kawan kita semua pun berada di syurga. So jangan risau, Asiah bukan pentingkan diri, bukan dia doa untuk diri dia saja. Dia memang minta untuk semua yang orang yang dicintai juga berada di rumah di syurga. Ya. Yeah. Subhanallah dahsyat. Itu doa daripada poster tu. Masya-Allah. Itu nampak daripada poster kita. Ustazah Asma. Oh barakallah doa Zaidatina Asia. Jadi untuk kali nanti bila dia orang datang lagi, jemaah kita datang lagi, uh, ketua kawasan, kakak kawasan. Ha, uh, tak nak cakap ni, kena tasmik. Masuk pintu tu, kalau tas kalau lancar baru boleh masuk. Ah, uh, ataupun tasmik terus, tutup semua pintu, buka belakang je. Ah, uh, lancar baru boleh keluar. Pendek. Pendek kan? Rabbi Benili aindaka baitan fil jannah. Subhanallah. Ha, ah, teruk lancar Ah, ha. ha, kita dengar sekejap sekali. Ah, ha, cuba aja. Okey, satu, dua, tiga. Rabbi benili indaka baitan fil jannah. Sekali lagi. Rabbi benili indaka baitan fil jannah. Rabbi b'nili indaka baitan fil jannah. Ya Allah, binakanlah bagiku di sisimu Rumah di syurga Amin Ya Rabbal Alamin Mudah-mudahan kita dapat berjiran Dengan ibunda kita Asiyah Amin Mohon maaf salah dan silap Semoga bermanfaat Semoga kita dapat beramal Saya mohon maaf salah dan silap Aku lukau lihadah As-saufirullah al-azim Wa atubu ilaih أستغفر الله العظيم وأتوب إليه، أستغفر الله العظيم وأتوب إليه، وباللطف والهداية، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.